Kaptennya pun dah berubah. Okay? Zabur tu Nabi siapa? Yang teach about Zabur? Nabi Daud. Nabi Daud. Nabi Daud diajarkan orang-orang zaman Nabi Daud tentang Islam. Dia gunakan buku apa? Kitab apa? Kitab Zabur nama dia. Okay? Faham tak? Okay. And then ke nombor tiga. Injil. Lagi ada lagi satu kitab ataupun buku namanya apa? Injil. Okey, Injil ni Nabi siapa? Yang digunakan buku kitab Injil. Nabi Isa. Nampak semua? Okey, so okey. Bukan. Kita bukan. Okey, sekarang buka buku luar awak bahasa Arab yang benar habis. Cepat kata habis cepat. Buku bahasa Arab awak yang kali pening tu, puan kan? Buku apa? Yang kali pening tu? Kali pening ya? Ini. Bukan lagi. Ya, yang kali pening tu. Kali pening. Buka, buka yang bahasa Arab tu. Ana bi khairin. Hal anta sha'imun? Ana sha'imun. Hal anti sha'imatun? Ana sha'imatun. Sekarang boy, tak baca awak follow. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kaifa halka? Kaifa halka? Alhamdulillah. Alhamdulillah.